Bekas Perdana Menteri Malaysia Najib Razak didapati bersalah atas empat pertuduhan penyalahgunaan kuasa dan 21 pertuduhan pengubahan wang haram. Dakwaan itu berpunca daripada skandal rasuah berbilion dolar di dana negara 1MDB. Mahkamah menolak pengakuannya bahawa tuduhan terhadapnya adalah pemburuan ahli sihir yang bermotifkan politik. Encik Najib sudah pun dipenjarakan selepas disabitkan kesalahan atas tuduhan lain yang berkaitan dengan dana pembangunan wartawan kami Tessa Wong memberitahu kami lebih lanjut tentang latar belakang kes itu. Jadi, satu MDB merupakan dana kekayaan negara untuk Malaysia. Ia disebut-sebut sebagai cara untuk mengeluarkan negara atau beberapa bahagian negara daripada kemiskinan dan memajukan pembangunan di Malaysia. Tetapi akhirnya, ia terperangkap dalam skandal besar, skandal antarabangsa. Saya ingin menambah, anda tahu yang menyaksikan berjuta-juta ringgit Malaysia diselewengkan daripada dana itu dan pemodal yang berada di sebaliknya masih dalam buruan dia telah menafikan semua penglibatannya kini Najib Razak yang merupakan perdana menteri pada masa itu dan merupakan salah seorang arkitek utama skim ini telah menafikan bahawa beliau terlibat dalam sebarang bentuk rasuah tetapi beliau didapati bersalah hari ini memandangkan dia berada pada tahun 2020 ini sebenarnya merupakan perbicaraan kedua yang melibatkannya dan dana tersebut dan kali ini ia adalah untuk jumlah yang jauh lebih besar, kira-kira RM2 bilion. Ringgit. Pada asasnya, mahkamah mendapati bahawa beliau bersalah menggunakan kuasanya sebagai Perdana Menteri untuk mengambil wang daripada dana melalui anak syarikat dan memasukkannya ke dalam akaun peribadinya. Dan kemudian dia memindahkan wang itu kembali ke anak syarikat itu. Dan itu pada dasarnya dilihat sebagai pengubahan wang haram. Ya, seperti yang anda katakan, sangat merosakkan reputasi Malaysia. Adakah kita tahu ke mana wang itu pergi dan adakah terdapat sebarang percubaan untuk mendapatkannya semula? Wang itu seperti yang telah saya jelaskan telah dipindahkan kembali ke dalam dana tersebut. Tetapi intinya ialah anda tahu, dia didapati bersalah menyalahgunakan dana ini yang mana dia telah menafikannya dia secara konsisten mengatakan bahawa dia pada masa itu menyangka ia adalah hadiah daripada seorang kerabat di Raja Saudi. Tetapi hujah ini telah ditolak oleh mahkamah dan hari ini mereka mendapati dia bersalah. Sekarang perlu diingat bahawa dia sudah pun menjalani hukuman penjara. Dia sebenarnya dipenjarakan selama kira-kira 12 tahun hukuman yang telah dikurangkan separuh. Tetapi dengan keputusan hari ini, kita mungkin boleh menjangkakan bahawa masa penjaranya akan dilanjutkan lebih lama. Betul. Dia mengatakan bahawa dia tidak benar-benar tahu tentang ini, bahawa ini adalah pemburuan ahli sihir politik. Apa yang kita tahu tentang ahli kewangan ini dan keberadaannya? Namanya Jolo dan dia kononnya telah melarikan diri selama bertahun-tahun. Dia dikatakan pernah berada di China dan bahagian lain di dunia. Pihak berkuasa Malaysia telah menghabiskan masa bertahun-tahun cuba mengesannya dan juga cuba mengekstradisinya kembali ke Malaysia untuk menghadapi pertuduhan. Tetapi sehingga hari ini kami masih tidak jelas di mana dia berada sebenarnya. Tessa Wong dari BBC.